Cadangan pelantikan tiga timbalan Perdana Menteri merangkumi wakil Semenanjung, Sabah dan Sarawak perlu dijadikan sebahagian manifesto Barisan Nasional BN sekiranya ia mahu dilaksanakan. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata jika janji itu menjadi sebahagian manifesto dan BN menang dalam pilihan raya umum ke-15 PRU-15, maka pimpinan Sarawak dan Sabah yang akan mencalonkan nama untuk mengisi jawatan timbalan Perdana Menteri mewakili kedua-dua negeri itu. Setakat ini beliau yang juga naib Presiden BN berkata parti belum menentukan calon yang bakal mengisi tiga jawatan berkenaan dan memberi tumpuan penuh untuk memenangi PRU-15 terlebih dahulu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis perasmian penutup ekspresi Advinas di Ampang pada Isnin. Ada calon ke daripada BN? Siapa? Mungkin daripada Sabah Sarawak? Tak tahu lagi. Biar kita menang pilihan raya dulu. Kalau perkara ini di dalam manifesto, kalaulah perkara ini di dalam manifesto kita, tentu saja kita akan pastikan ianya dilaksanakan. Oleh mana pun kita tunggu lepas kita menang dulu, lepas tu kita bincanglah. Sebab tentu saja kalau kita teruskan dengan cadangan kita ni, manifesto kita ni, kita akan dapatkan nama tu tentu saja daripada Sabah. Kalau wakil Sabah, Sabah lah akan beri nama. Kalau wakil daripada Sarawak, kajian Sarawak akan memberi nama kepada kita. Jadi kita akan bincanglah. Tapi tunggulah. We all kena undi kita dululah. Bila kita menang nanti baru kita akan laksanakan.